Maka kalau kita lihat kepada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah umat Islam pada ketika itu mereka maju dari segi ekonominya dan juga kebendaannya? Jawapannya tidak. Malah sebaliknya, mereka hidup dalam keadaan serba-serbi kurang. Berapa ramai daripada sahabat yang miskin, ya? Malah dalam masjid Rasulullah sendiri ada kumpulan yang dikenali sebagai apa? Ahlus Suffah, ya? Ahlus Suffah ni maknanya orang yang tak ada sedara mara kat Madinah, dan orang yang miskin, tak ada tempat tinggal pun, terpaksa mereka berteduh di masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kumpulan Rasulullah ini yang dikenali sebagai sahabat, sahabat Rasulullah dengan dipimpin oleh Rasulullah yang hidup serba sangat sederhana. Malah isterinya Aisyah mengatakan bahawa ada kalanya rumah Rasulullah tak berasap. Tak berasap sebulan dua bulan. Maknanya tak masak. Tak ada benda nak masak. Nak kata apa lagi ni? Ya. Kalau bukan menunjukkan bahawa mereka hidup dalam keadaan yang sangat daif. Ya. Tetapi Rasulullah bersama dengan sahabat-sahabat mereka, walaupun dalam keadaan yang serba tak sempurna ni, serba tak lengkap ni, ya, mereka telah berjaya, ya. Sejarah telah membuktikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia telah berjaya menyebarkan dakwah, malah telah berjaya menawan semula, ya. Telah berjaya menawan Makkah yang sebelum ini dikuasai oleh bangsawan-bangsawan Quraisy, orang-orang kaya Quraisy yang sebelum ni menindas mereka, ya. Tapi tidak lama kemudian mereka telah berjaya menawan, ya, Makkah daripada orang-orang kafir bangsawan Quraisy ini. Juga sejarah telah membuktikan bahawa, ya, sesudah kewafatan Rasulullah, umat Islam ini jugalah dengan dipimpin oleh sahabat telah berjaya menawan dua kuasa besar yang pada ketika itu memang itu dia punya standard kemajuan dia, iaitu negara Parsi dan Rom, juga telah ditawan oleh orang-orang Arab yang orang-orang Parsi dan Rom melihat mereka sebagai orang-orang yang badui, orang kampung, orang yang mundur, orang yang tak boleh, tak payah pandang lah, ya. Tapi mereka telah datang dan menawan negara mereka, negara Parsi dah. Maka apa yang nak dikatakan bahawa alasan ekonomi yang mundur dan tak, yang tak maju ni sama sekali tidak berasas, ya.